bukan satu, bukan dua, bukan tiga tetapi enam anugerah yang berjaya dirangkul oleh Drama Noor bersempena dengan Drama Festival Kuala Lumpur 2019. Tapi sebelum itu, jom kita lihat gaya selebriti di Kapet Merah di FKL 2019. Saya punya tema ke laut ni. Sebab saya pun masih lagi cuti sakit. So saya rasa saya boleh langgar tema lah. But for me it's just simple. Saya selalu pergi majlis mana-mana pun, saya just jacket a suit, that's all. Memang totally sendiri? From Ian Cheng. Every suit saya semua before this, semua from Ian Cheng. Baiklah, pasangan romantis Amira Rosin juga Amar, Red Carpet di FKL 2019. Gaya apa yang anda bawakan untuk bersesuaian dengan tema pastel glam? Kat mana pastelnya ni? Kita tanya Amar dulu. Pastel lah ni, kira macam not bright colour. Okay, tapi sebenarnya pakaian saya hari ni saya sendiri cari, pasal saya nak matchkan dengan pakaian yang ditaja kepada Amira Rosli. What can I say is he never fail in fashion. Yeah. So Amira, busana yang Amira kenakan ni daripada Rizman Rosli ni, tema ataupun konsepnya apa agaknya? Antara kalau personally, saya rasa Amira paling bergemerlapan pada hari ni. Kalau boleh tengok colour ni, memang Amira sangat menepati tema, iaitu colour pastel and glam. Silau lah mata korang. Kita tertarik dengan kasut Amar sebenarnya. Kita tengok kasut Amar. Cuba zoom kasut Amar. Apa ni, Ma? Alright, ini kasut tajaan Dr. Martin Malaysia. New version boot Dr. Martin X Sex Pistol. Baiklah Syafiq Kail, Ustaz Adam. Ya. Yeah. Di FKL 2019, gaya apa yang mungkin Syafiq kena kepada malam ini? Dia ada kategori Peaky Blinders. Ya, yeah, dia macam fashion daripada Haircut London. Haircut bagi saya head to toe, makeup daripada K. Khalid. Saya cuba mengikut tema tapi macam, end up saya tak sesuai. Nampak jambu sangat kalau ikut tema. Mungkin lah. Mungkin kalau saya pakai tudung boleh lah cantik-cantik, pakai pelik-pelik. Itu Muslimah Syafiq. Pemilihan baju malam ni very last minute. So kita pakai je lah apa yang ada. Tetapi yang ni pun daripada designer semain Azhar Zainal Design. Ada je yang tanya kan, tema kita pastel glamour kan, mana celah, mana pastelnya Sisi Iman ni? Sisi akan jawab, pastelnya di dalam hati. Hanya orang-orang terpilih je boleh tengok. Dia orang-orang yang macam beriman, Sisi Iman, dia boleh nampak pastel tu. Naim Daniel, Red Carpet di FKL 2019. Gaya apa yang Naim Daniel kenakan? Gaya botol ke? Gaya botol tak, tapi ni nama dia malu apa bosku. Tak adalah juga. So macam nak rasa, try to implement the idea of less is more and the unusual thing, like I want to bring my mineral and benda. Sebab? Sebabnya adalah macam drink air banyak-banyak. Sebab apa? Kita tak nak kita dehydrate, tambah-tambah tengah-tengah cuaca-cuaca tak menentu ni, minum air banyak-banyak. Ini macam kempen minum air. Kempen minum air sebenarnya. Suit daripada siapa? Sendiri ataupun ditaja? Suit daripada Thomas. And ya, tali pinggang bundle sentul RM1. Wow, bundle sentul RM1 eh. Tengok. So ni dari tali pinggang dia. Cool gila. Kena kiking kan, sebab dia kulit, so kita okey lah, boleh kena lah. Ni palette lah ni. Pelet merah ni romance. Ni peta bukan pelet. Dia Melayu kan. Pelet peta. Itu pelet. Suit daripada siapa? Suit saya hari ni ditaja oleh Sarah J. Kasut daripada Pedro. Handphone daripada Realme. Seri selain itu? Shades Sindiran Berhad. Sindiran Berhad. Sarah Suhairi di FKL 2019, Kapet Merah. Apa yang mungkin Sarah kenakan pada malam ini? Hari ini Sarah mengenakan skirt dengan top. So dia macam two piece lah. Usually selalu macam dress. So Sarah rasa macam dress tu macam nampak tua. So hari ini Sarah menyarungkan busana daripada mimpi kita. So Sarah mimpi-mimpi. So macam tutup baju inilah hari ini yang Sarah pakai. Tapi di mana part yang kena dengan tema? Sarah pun macam mencari, tapi dia macam tak jumpa pula. Kat bibir rasanya? Mungkin kat bibir lah. Dia macam ada glossy sikit. So aksesori yang Sarah kenakan semua sendiri ke? Ya, sendiri. Gelak macam jam ni memang ayah yang bagi. So dia macam always sentiasa dengan Sarah lah. And then ala Swarovski je. Red Carpet di FKL 2019, gaya apa yang you bawakan agaknya? Okay. Dengan rambut macam lain macam sikit hari ni. Rambut lain macam sikit. Sebenarnya kalau konsep ikut konsep di FKL 2019 tahun ni, pastel romance. So baju saya menggunakan color pastel. Macam biru, ada pink cair ni, and saya punya bunga sini pun agak pastel. Romance maknanya macam very romantic lah. So, macam Romeo lah. Macam Romeo lah. Saya pun cuba buka satu lagi baru Romeo ni. Tak boleh.